Hai, seterusnya, Pengerusi Gabungan NGO Malaysia Datuk Jamal Md Yunos ditahan polis berhubung kenyataannya berhubung perhimpunan di Petaling Street pada hari Sabtu. Dia ditahan pada pukul 9 malam pada Jumaat selepas memberikan keterangan di balai polis. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur Datuk Zainuddin Ahmad berkata Jamal ditahan mengikut Seksyen 105 Kanun Acara Jenayah. Seksyen itu memberi kuasa penuh kepada polis untuk menangkap dan menahan sesiapa sahaja yang terbabit bagi mencegah jenayah daripada berlaku termasuk melakukan rusuhan. Jamal sebelum ini menggesa pihak berkuasa mengambil langkah segera menyelesaikan masalah kehadiran warga asing yang berniaga di Petaling Street selain membuka peluang berniaga kepada golongan bumi putera bagi mengelakkan penguasaan satu kaum saja. Jamal turut menyatakan akan berlaku himpunan sekiranya tiada tindakan daripada pihak berkuasa. Kepada saya yang mereka